saya mengenali Ungku Aziz agak lama Saya mula bekerja di Angkasa tahun 84 Dan bekerja dengan beliau selama lebih kurang 24 tahun lah Bila beliau menamatkan perkhidmatan beliau sebagai yang di Pertua Angkasa Pada tahun 2008 So apa yang saya kenal dan belajar daripada Enku Aziz ni ada banyak sebenarnya. Tapi bolehlah saya rumuskan kepada 4 atau 5 perkara. <coughs> Pertamanya dia seorang yang sangat berprinsip. Dan bila orang berprinsip ni ada orang kata susah nak kerja dengan dia. Garang, <coughs> strict. Tapi pada saya Oleh kerana dia sentiasa konsisten Sentiasa jelas dalam pemikiran dia Dalam pendirian dia Dalam pandangan dia Dalam nilai-nilai yang dia amalkan Pada saya Itu satu perkara yang Sangat memudahkan saya untuk Bekerja dengan dia selama 24 tahun Dalam kata lain <coughs> Kita tahu lah apa dia suka, apa dia tak suka, apa ada dalam fikiran dia lebih kurang sikit sebanyak kita boleh baca. Dan apa-apa perkara yang beliau tak suka tu kita boleh elakkan. So itu yang pertama. Dia dia sangat berprinsip macam saya kata tadi bila mana kita dah faham prinsip, nilai, falsafah yang dia pegang dan mudah bekerjasama dengan dia dalam menjalankan tugas kita atau dalam apa-apa hubungan kita bersama Kuazin dan dalam hal ni saya nampak uh, pendirian beliau mengenai koperasi juga sentiasa konsisten. Dan uh, apa ni boleh saya share sikit dalam konteks ini. Uh, beliau melihat koperasi sebagai satu institusi atau satu-satunya institusi yang boleh uh, membantu golongan-golongan yang kurang berkeupayaan the marginalized community uh, untuk mereka keluar daripada masalah mereka dengan usaha sendiri selalu Pak Angku tekankan berdikari, self help self responsibility uh, sebab pada dia kita bukan menubuhkan kooperasi untuk minta bantuan orang lain tapi kita menubuhkan koperasi untuk kita bersama-sama membantu diri kita sendiri menyelesaikan segala masalah ekonomi, segala masalah sosial kita. Bukan artinya tak boleh minta bantuan. Itu kalau ada orang nak membantu tidak ada masalah. Kerajaan nak bantu tidak ada masalah. Tetapi kita tidaklah menubuhkan koperasi dengan niat asalnya atau niat Uh, mula-mulanya tu kerana nak harap orang tolong kita. Kita nak tolong diri kita sendiri. Ya. Yeah. Itu satu. Ada ada banyak prinsip-prinsip lain dalam koperasi yang uh, tak sempat nak dihuraikan dalam waktu yang ringkas ni lah. tapi saya rasa kalau kita mendalami pemikiran Ongku Aziz kita boleh nampaklah this is about empowering the people untuk memperkasakan manusia menyelesaikan masalah. kemudian yang saya hayati, yang saya belajar juga daripada dia ialah mengenai pentingnya pendidikan. Lifelong learning, belajar sepanjang hidup. Belajar tidak pernah boleh berhenti. Daripada kita mula mampu belajarlah eh. Orang bayi pun belajar agaknya tak? Uh, so daripada mula kita boleh belajar sehinggalah kita masuk ke liang lahat perlu belajar dan dalam konteks ini <coughs> beliau menekankan uh, oleh kerana pentingnya belajar maka pendekatan mengajar tu mestilah mudah, mestilah accessible, mesti orang boleh dengan mudah dapat uh, mencapai ilmu itu. Sebab tu masa dia apa ni menerajui angkasa, dia buat banyak program pendidikan. Dia memperkenalkan pendidikan jarak jauh. Hmm, sebab dia nak ilmu itu dekat dengan orang. Orang tak perlu berjalan jauh-jauh dalam pendekatan angkasa. Penceramah pergi kepada orang yang nak dia bagi ceramah. Bukan orang yang nak dia bagi menerima ceramah tu pergi kepada penceramah. So itu pendekatan yang dibuat dalam konteks ilmu mesti mudah diperolehi, mudah dicapai. So lifelong learning adalah benda yang dia, saya saya belajar banyak daripada dia lah. Dan dalam hal ini balik kepada prinsip nilai tadi tu, dia selalu berkongsi uh, dengan kami lah di, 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 angkasa pemikiran-pemikiran uh, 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 atau falsafah yang dibawa oleh pemikir-pemikir lain lah, selain beliau sendiri. Misalnya uh, pendeta Zakbah <coughs> Saya saya nampak pak ku, ya uh, eh lah minat dakut pengabdut pendeta zakah ni. Uh, di mana uh, nasihat-nasihat yang ditulis oleh pendeta zakah dalam bukunya uh, perangai bergantung kepada diri sendiri itu misalnya uh, banyak dikongsikan dengan dengan saya dengan kami di di angkasa lah. Misalnya, nah. <tuh> apa yang terkandung dalam Quran yang ditulis oleh penulis Zabah dalam buku dia iaitu Allah tidak akan menolong sesuatu kaum itu melainkan kaum itu menolong diri dia sendiri. So yang ini saya rasa Ungku Aziz selalu sebut ini sebab dia sangat dekat dengan prinsip falsafah koperasi yang saya sebut awal tadi. Ia sebab dia nya adalah mengenai berdikari. So ini <coughs> diulang-ulang kepada angkasa dan saya rasa kepada gerakan koperasi pun selalu Muku Aziz ungkapkan ini supaya orang orang faham uh, kenapa dia sebenarnya berkoperasi lah. Dan selain tu ada juga dia merujuk kepada Confucius uh, apa ni prinsip-prinsip yang boleh diterapkan dalam koperasi uh, dan oleh uh, apa Sanzo. Uh, so ini semua apa ni Pak Ku punya punya pendekatan berkaitan dengan pendidikan again lifelong learning. Yang ketiganya yang yang saya juga dapat uh, uh, belajar daripada dia ialah tentang kesederhanaan dalam apa saja perkara baik dari segi uh, pengurusan organisasi, kita pengurusan diri, kita so always uh, sederhana tidak melebih lebih Uh, secukupnya uh, saya bagi contoh misalnya ya <coughs> apa ni uh, ada bendanya sebenarnya sudah cukup cantik dalam keadaan begitu tetapi kerana kita pegang kita nak buat lebih dan kita tambah benda yang tidak perlu uh, Pak Ku selalu sebut istilah gilding the lily menyadur bunga lili dengan yang dah cantik tu dengan emas. Yang mana ini tidak perlu. Benda tu dah cantik begitu, biarkanlah begitu, nikmatilah dia begitu. Tidak boleh, tidak perlu dibazirkan dengan menambah benda-benda lain yang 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 sebenarnya mungkin tak menambah kecantikan lili tu pun. So ini kalau nak kita uh, apa ni tafsirkan atau kita hendak laksanakan dalam kehidupan kita kehidupan bekerja kita dan saya rasa banyak yang kita boleh buat lah don't give the lily -li kalau dah dah cantik dah pokok tu begitu dah cantik pokok plastik tak payah bubuh pokok yang tak plastik yang perlu disiram perlu dibaja dan mungkin lepas tu boleh merosakkan pula kapet kita pakai je lah ni, ni contoh mungkin <laughs> apa ni tak sesuai kepada tempat atau pihak tertentu tapi yang penting pada saya ambil prinsip bahawa we don't have to kill the lily. Don't kill the lily. So itu kesederhanaan yang ini dalam kita laksanakan uh, kerja pun ada kaitan dengan kill the lily ini misalnya nip at the bud. Segala masalah tu perlu diselesaikan masa dia berputik lagi. Punca masalah tu jangan tunggu dah besar. Baru nak diselesaikan. Keep it simple. Ada relationnya dengan Gilding the Lily itu juga. Ini, ini apa ni apa yang saya boleh share lah ya. Yang yang saya dapat belajar daripada uh, almarhum. Yang keempatnya uh, juga prinsip beliau dalam menjaga kewangan terutamanya keuangan organisasi lah dalam pengalaman saya tu 24 tahun dengan angkasa tu saya ingat saya tak ada angkasa ni mengambil hutang sebab pada pak aku ada duit belanja tak ada duit kumpul dah cukup belanja itu kaedahnya sebab berhutang ni bila kita tak boleh bayar dia akan turun kepada orang yang selepas kita dan orang yang seterusnya dan kepada dia kalau itu berlaku dan mungkin mungkinlah akan menyukarkan orang-orang yang akan mengambil alih kerja kita apa ke selepas kita so pada dia apa ni pengurusan kewangan tu sangat penting kita berbelanja apa yang kita ada ya yeah? so itu yang yang juga saya belajar daripada dia uh, jangan berhutanglah huh? dalam kata mudahnya kalau boleh jangan berhutang dan akhirnya yang yang kelima apa ni pak aku juga dia sangat sangat apa dia pakai eh? sangat menekankan tentang penjagaan kesihatan saya ingat ini semua orang pun tahu eh. pak aku suka berjoging suka apa ni uh, beriadah begitulah sebab pada dia kalau badan tak sihat tak ada makna fikiran pun akan jadi tidak sihat juga di dalam angkasa dulu dia memperkenalkan Kop Jok. Mula-mulanya Kop Jok. Kop ni lagi lah. 10 km, 5 km ikutlah kategori apa. Tapi bila dah berumur sikit, tukar kepada Kop Walk. Jalan. Jogi, tadi tu jogging, lepas tu jalan. Kop Walk. ini semua apa yang beliau laksanakan. Nak terapkan pada saya bukan sangat pasal nak berlari ke nak berjalan ke tapi nak nak menerapkan uh, amalan bahawa kita perlu menjaga kesihatan. Uh, kalau nak cerita pasal cara dia makan tu <laughs> lagi panjanglah kan dia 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 sangat sangat memilih dalam apa yang dia makan. Uh, dia pastikan benda tu ada manfaatnya dan tidak memudaratkan diri uh, di di beliau lah. Dan <coughs> mungkin juga boleh saya share yang orang, mungkin tak ramai orang tahu kot, pengalaman saya sendiri Even kerusi meja yang dia gunakan, pun dia pilih Dan termasuk untuk angkasa masa satu ketika dulu <coughs> uh, Kami semua pun ramai yang heran kenapa auditorium kita orang lain berburu sofa lembut semua kan Kulit dan sebagainya, Pak Engku no, dia nak kerusi rotan Why? Pasal cara duduk kita tulang belakang Posture kita tu adalah Pada dia satu benda yang penting dah harus dijaga Kita tak boleh duduk kursi lembut ia akan membengkokkan tulang belakang Yang menimbulkan sakit Sleep disk apa dan sebagainya Jadi kursi kena keras tempat duduknya Supaya kita boleh duduk tegak Dan dia pernah masuk pejabat saya Saya memang dulu dapat satu sofa yang Lembut lah, saya suka lah dia lembut Tapi dia masuk dulu kat bilik saya Saya masuk kemudian dia duduk dekat ni tempat letak tangan kerusi tu. Ha? So saya kata Pak Gu, kenapa tak duduk atas kerusi kenapa kat lengan tu? Terlampau lembut. Hmm. ni Ini tak bagus. Biar saya duduk kat sini je. So begitulah dia menekankan <coughs> ya apa-apa benda dalam kesihatan kita pun kita kena ambil tahu bukan pakai lalu je apa nak buat buat tanpa memikirkan kesan dia kepada kesihatan baik. Makan kita, pemakaian kita, penggunaan peralatan kita ini semua uh, benda yang <coughs> apa ni secara direct atau indirect uh, dia oleh Pak Anggulah kepada saya dan kepada kebanyakan kami uh, dia angkasa. Terima kasih.